How is it, good or bad? Dia maintain. They cannot do the fighting. This is the fighting lah. Dia maintain the three. Kita hantar balik tu for, because we post certain question to them. Jadi bila kita post certain question to them, we view that they take the opportunity untuk review lah. Tak ada lah, dia orang tak review lah. Maintain dia orang punya tu. Maintain, lepas tu nak cadangkan pula against dua orang lagi pak. Dua je lah. Ha? Dua je lah. Tak, yang itu maintain. Yang bom maintain lagi tambah dua. Maintain, tak tambah lagi untuk dua orang lagi. Empat orang. Empat orang lah. Rosman, Shamsul, Rosman, Faizal, Shamsul dengan Nick, dengan Suboh, dan Shamsul dengan Aziz. Aziz mana? Aziz satu-satu adanya Aziz mana? Oh, ada Aziz lah. Ha, ada Aziz. Bukan Aziz Rahim lah. Aziz, Shamsul, Subihi, Nick. Nick Suboh, Aziz ni Suboh. Okay lah, Rosman tak ada. Alhamdulillah lah, tak ada teman-teman tak mengaji. Ya, tak ada. Sebab dia Rosman tak ada. Confirm eh? Confirm. You dah baca banyak kali ya? Baca lah, kita prepare ni. Nak ni nak baca dengan saya, Nick. Kita tak ada pasangan. So, semuanya... Semuanya road to Mexico. Semua sekali tapa pik. Yang kita brief, I briefed and see this guy. That's really what we going to do is on apa tu Tuesday. Kita nombor 1 dulu lah. Okay. Yang itu nanti kita lagi dia tapi we will settle that one first. Lanjutkan follow lah. Yang empat ni dia go for CB kan? CB apa tu kan? Yang mana, which one? CB kan? Yang mana yang untuk siapa? Empat go for CB kan? CB kan? So kita nak 420 atau 403 CB kan? 409, 409 409 Airbus is calling me. I call you back later. Okay, tak apa.